Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wassalamu ala mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi atman. Selamat jumpa lagi sahabat-sahabat di -sahabat, -sahabat dalam kita membincangkan tentang hukum-hukum tajwid yang terdapat di dalam ayat yang ke-84 dan 85 dalam surah yang keempat itu surah An-Nisa' iaitu muka surat 91 dalam kita membaca juzuk yang ke-5 eh. Right? <tuh> untuk tidak melengahkan masa kita teruskan perbincangan kita tentang hukum tajwid yang terdapat pada ayat-ayat tersebut insyaallah baik <tuh> okay, pertama kita mula dengan auzubillah minasyaitonir rajim dan kita terus dengan bismillahirrahmanirrahim eh. Okay. kalimah yang pertama yang kita perhatikan di sini ada satu, dua, tiga suku kata. Fa datas atas fa, datas qaf di Tapi qaf ini bertemu dengan alif. Eh? Iaitu kita naklah membaca dengan dua harakat. Fa, qatil. Eh? Iaitu dengan hukum mat asli. Lepas tu kita pergi pada kalimah fi. Perhatikan fa bertemu dengan ya. Sebelum ya ia, itu baris fa itu baris bawah. Jadi kita baca dengan fi dengan mad asli juga dua rakaat. Lepas, lepas itu kita jumpa kalimah apa dia? Sabili. Okay. -sa baris bawah B bertemu dengan ya maka baca nama mad asli B itu. Eh? Sabili. Baik. Li itu suku kata yang ketiga ini bertemu dengan nama Allah yang bermula dengan alif lam syamsiah. Maka kita idiom syamsikan. Lam baris bawah kepada lam jalalah itu dengan bacaan nipis kerana lam baris bawah sebelum nama Allah. Jadi macam mana bunyinya? Sabilillah lillah. Nampak ni bunyinya. Eh? Eh. Dan ha baris bawah ni. Sabilillah Itu dibaca ni dua halakan. Sebab tu kita jumpa kalimah la. La berpas selam baris atas ada huruf alif. Berum alif ada huruf at, baris atas. Maka dibaca dengan ma'asli dua halakan juga. Kemudian kita jumpa kalimah tukalafu iaitu ta bahasa bantu kaf pada taska tapi digabungkan dengan ditasydid dengan huruf lam maka kita baca dia dengan bunyi iaitu kal kal dengan lam lam bahasa di atas la kemudian fa dapat di atas fu ketiga keempat empat suku kata ini satu, dua, tiga, empat dibaca dengan satu harakat tukal tukal lifu Baik. Kemudian kita jumpa kalimah illa. Hamzah baris bawah ni. Hamzah ya i bertemu dengan lam. Hamzah ya lam. Il. Punya, ya. Il. Ya. Kan, lam dah terselah bertemu dengan alif pula. Maka dibaca nama asli juga. Eh. Illa. Uh, satu dua kadar harikatnya. Kemudian kita jumpa kalimah selepas huruf uh, jim yang bolehkan kita wakaf. Nafsaka. Oleh kerana kita boleh wakaf di sini. Harus wakaf. Apabila kita wakaf, kita akan sukunkan huruf kaf ini. Jadi kita baca nafsak, eh, nafsak, iaitu dengan hamas kaf itu. Bunyi mahrasnya. Eh, ada angin bunyi ini. Eh. Sin pun hamas juga. Nafsak. Okey, selesai. Kita boleh berhenti sini wakaf. Okey. Lepas itu kita sambung. Waharid. Waharidi. Waharidi. Wah, ha, bergabungan roh yang bertasidur, yang baca Abang Roh bersebarah ni baca dengan Tarki nip, uh, nipis Wahar Ridi Orang huruf dot itu bertemu dengan huruf lam Sebab huruf dot di sini supaya nampak ya eh? Tak payah kita lihat di sana Itu dot dari bawah bertemu dengan alif lam pamariah Maka dot ini taklah dibaca dengan huruf lam itu dengan izah kamari Bunyinya apa? Bil ya. Dil, eh? Dil". Kemudian baru kita jumpa kalimah uh, iaitu suku kata mu dengan minina. Eh. Mim bertemu dengan Hamzah yang mati bunyinya mu. Kemudian mim baris bawah mi, nun pada sebuah ni bertemu dengan Ya, baca dengan mat asli. Eh, ma asli. Tapi tidak. Kita baca dengan mat asli disukun kerana sebelum nun yang disukunkan itu ada huruf mat. Eh. Jadi huruf mat inilah penentukan bacaan dia apabila kita wakaf kita baca mat ar ini sukun iaitu daripada sana wa harrul mu'minin kalau kita wasal tidak ada apa-apa perubahan bunyinya sambung saja bisa kata wa harrul mu'minina ha, Nampak, eh? alaihi bain terus ya nun dengan A itu jangan dipanjang jangan dipendekkan tapi kalau kita wakaf kita baca Agama kan, ahli sukun dua empat tanah masyarakat. Baik. Kalimah berikutnya asa. Ain batas asin batas sa. Tetapi sin ini dia bertemu dengan lam jalalah. Selepas dia tu ada lam jalalah. Maka dia tu tidak berfungsi. Iaitu di idiom samsi kan sin batas sa itu kepada lam jalalah. Bacaan dengan tebal kerana sin itu baris di atas. Jadi asamahu. Bar, dua akal bacaan, ya. dua akad bacaan dan ha bar sarapan hu kemudian kita jumpa kalimah an hamzah bertemu dengan nun sukun an bunyinya tetapi an ini bertemu dengan huruf ya huruf idgham kita baca dengan idgham ma'al gunnah dengan dua harakat bunyinya daripada hamzah ayyakuffa ayyakuffa ya datas Ay, ya, ya kafanku bertemu dengan rupa yang tasdik gabungkan kaf dengan fa ni kuf bunyinya dan fa di atas baris di atas fa ayyakuffa kemudian baru kita pergi kepada ba sa iaitu suku kata pertama iaitu ba baris di atas digabungkan dengan hamzah yang mati pangkal alkum hamzah eh jadi bunyinya daripada bibir pergi kepada pangkal alkum ba bunyinya okey jadi ba sa tetapi sin itu pula bertemu lagi dengan alif lam samsiah jadi Naklah dibacakan dengan idiam syamsi dan dosin kepada huruf lam yang bertajrik itu huruf syamsiah. dengan idiam syamsi, iaitu bunyinya sal. Ba, sal, lam, datas, lat, zarbalis baris, bawah, zi, betul, ya, dibaca dengan mak asli, non, datas, na. Jadi bunyinya ba, sal, la, zi, na. Jadi dibaca dengan mak asli dua harikat. <laughs> Lepas tu barulah kita jumpa ke faru. Eh. Kita ni atas kaf, fa ni atas fa, ra ni depan ru, bertemu yang waw. Jadi basallazina kafaru. Baik, ada gym di sini kita boleh uh, wakaf ataupun wasal. Jadi kita wakaflah. Karena kita uh, membincangkan uh, itu hukum-hukum tadi, jadi kita berhenti sini. Ya. Ada elok juga kita berhenti kerana menjaga nafas kita supaya dapat menyebut dengan betul. Kalau tak cukup nafas, nanti sebut bunyi jadi lain. Okay. Selepas itu, baru kita mula dengan Wallahu. Bermula dengan Wa baris di atas. Bertemu dengan Alif Lam Syamsiah. Maka kita iram Syamsiah dengan Wa kepada Lam Jalalah itu. Dengan bacaan tebal kerana Wa baris di atas. Sebelum nama kalimah Allah. <coughs> Jika... <juga. coughs> Maaf. Bila dapat huruf yang uh, sebelum baris di atas, maka dibaca dengan tebal. Wallahu. Eh? Okey, selesai. Itu baca dengan tebal dua harakat. Kemudian jumpa kalimah. Ashadu. Amzah datas A, shin datas Syar. Digabungkan dengan huruf dal yang bertajdik. Asyadu. Eh? Shin gabung dengan dal itu. Eh? Jadi bunyinya bukan asyad, tapi ashadu. Asya eh? Ba, sang, eh. Kalimah berikutnya ialah Baksan Ba, baris atas, betul mengenai Hamzah Bunyi Ba Terus pergi ke panggilan hukum Dan jumpa Sin, baris dua Bertemu pula Tanwin ini dengan Waw eh? Waw yang baris atas ini eh? Jadi bacaannya Dengan idiam ma'al guna Iaitu Ba, saw Wa, asad eh? Terus sambung dengan Waw datas Waw, Hamzah datas A atas datas Syar, gabungan Dal yang bertashrik jadi kita baca wa asyaddu wa Kemudian baru kita terus dengan kalimah tangkila. Eh, ya tangkila ini ada satu, tiga suku kata. Iaitu pertama ta bersatu atas bertemu dengan nun. Bunyinya tan. Tetapi oleh kerana nun sukun bertemu dengan kaf dibaca dengan ifa dua harakat. Jadi tak boleh baca tan baca iaitu dengan ifa antara izhar dengan ini ramyah tentang Tangkila eh okay. kenapa baca ki kerana ada ya di sana dibaca dua harakat memang eh, asli dua harakat tapi kenapa bacalah di sini sedangkan sini tanwin kerana apabila tanwin bertemu dengan alif di akhir kalimah bila kita wakaf maka hendaklah kita tukar baris dua itu kepada baris satu jadi dibaca dengan mad iwad dua harakat eh okay. jadi bunyinya Tangkila dua, dua, dua harga. Sebab efak hakiki hendaklah didengungkan juga. Cuma jangan baca dengan insar ataupun idram antara. selesai. Ayat yang ke-84. Jadi kita pergi pula penjelasan hukum tajuk pada ayat yang ke-85. Bermula dengan man. Mimbaris di atas. Bertemu dengan nun man. Eh? Manun itu sukun bertemu pula dengan ya maka hendaklah ya itu adalah huruf idgham hendaklah dibaca dengan idgham iaitu idgham ma'al guna dengan dengung mai yashfa kalimah berikutnya ya dengan shin yang mati bunyinya yash dengan tafashi bunyinya fa fa bersata dengan ain di tengah halqom fa bunyinya yashfa dan syafa'atan Sekian data kemudian fa baris, di atas, fa bertemu dengan alif, dibaca dengan asli. Eh? Syafa, ain baris di atas, a, kemudian bertemu dengan ta, baris dua, tan. Eh? Syafir, atan. Ah. Tetapi, tan itu kenapa baca tan? Macam punya izah, kita lihat daripada baris itu selari. Dia bertemu dengan huruf halkum, ha, nah, nah. Maka kita baca dia dengan izhar. Sebab itu baca izhar satu harakat saja. Izhar apa namanya? Izhar halki sebab dia bertemu dengan huruf halkum. Ya. Okay. Uh, kalau bahasa Arabnya halq, Itu Iaitu bunyi huruf halkum. Ya. Okay. Kemudian kita jumpa kalimah ha sin na, nun tanwin. Ya. Okay. Ha sa na tan. Baik. Okay satu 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 ha pada satu ha san, tanwin bertemu dengan huruf ya maka kita baca ta tanwin ini dengan digabungkan iaitu dengan idgham ma'al gunnah dengan dua harakat dengung iaitu hasanatayakun baik perhatikan sini yakun nun sukun nun sukun ni mesti hurufnya kalau tak ada tanda mati tu tunjukkan sama ada di efa ataupun idgham. Di sini kita saya tuliskan idgham bila guna kerana apa? Kerana dia bertemu dengan huruf lam. Eh? Dalam hukum nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf lam atau ra maka dia dibaca dengan idgham bila guna. Satu perkataan. Yakul. Eh? Sini saya dah bawa ya dengan kun itu eh. Jadi kita baca yakullahu. Baik. Sepas ha baris depan ada waw yang kecil maka dia dibaca dengan mad silah qasirah dengan dua harakat lahu sebab waw ni bertindak sebagai huruf mat di sini eh uh, uh, kerana sebelum ha ada huruf yang berbaris dan selepas ha ni ada nun yang berbaris ataupun huruf yang berbaris jadi perlu kita membacanya dua harakat lahu nasibum baik nun baris atas sot baris bawah si bertemu pula dengan ya baca dengan maksib Nasir Sat itu dengan istid lah Baca dengan tebal sikit bunyinya eh, Kemudian bar baris dua Depan Bertemu dengan mim yang bertahsi Kita baca Bum Nasir Bum Baik eh, tanwin bertemu dengan mim Mem Mim huruf idram Baca dengan idram ma'ad guna Lepas tu Min bertemu dengan nun yang sukun Bertemu pula nun sukun itu dengan ha Maka kita baca dengan izhar halki eh, Nun sukun bertemu dengan huruf halkum Ha pula bertemu dengan alif dibaca dengan mat asli. Kita boleh wakaf di sini. Kalau sambung pun boleh, sama je. Tidak ada perubahan hukum. yaitu sini tetap mat asli ha itu dan terus sambung. Min ha wa man. Jadi maknanya min ha wa Baik. Sekarang kita jelaskan bunyi pasal bunyi wa mai. Iaitu eh? ya, kalimah berikutnya wa man. Tapi nun sukun bertemu dengan ya. Ya adalah huruf idgam. Maka kita baca dengan idgam ma'alunah. Bagaimana membacanya? Wa mai yashfa' Eh, ia ya dengan shin digabungkan bunyi yash dengan tafashi fa balsatas fa daripada ber, perut bibi bawa gigi kemudian terus pergi kepada huruf ain tengah halkam fa kemudian syafa'atan atan eh, shin atas syafa dari atas fa bertemu -ber -ber dengan alif kecil itu dibaca dengan mat asli syafa'atan tapi tanwin ini bertemu dengan huruf sin adalah huruf ifa. Eh? Selain daripada huruf hal halkum, selain daripada idiom, selain daripada ikhlaq, dia adalah huruf ifa. Jadi bacalah dengan ifa hakiki. I-F-H-Q. Dengan dengung dua hargan. Syafa'atan uh, okay. adan Eh. Uh, Sim bertemu dengan ya yang bertadik. Say tekankan sin baris atas dengan huruf ya yang bertashrik itu sayyi eh sayyi baru bagi hamzah baris atas a kemudian ta Tanwin itu bertemu pula dengan ya jadi be, tanwin bertemu dengan ya apa tadi nun sukun bertemu dengan ya kita baca dengan idgham ma'al gunnah juga sini pun sama juga tanwin bertemu dengan ya dibaca dengan idgham ma'al gunnah dengan bingung dua harakat sayyi ya'kul ya ada atas ya kaf depanku bertemu dengan nun yang sukun, bertemu pula dengan lam nun sukun. Kena baca dengan idram. Ya. Eh? Ini baris sini baris atas lam eh? Tertinggal baris saya eh, bubur dalam merah je. Idram, bila guna, tak ada dengar. Yakul. Eh, macam tadi juga. Iaitu, yakul lahu. Ya. Eh? Eh. Sini pun sama juga. Hukumnya sama. Dan ada waw kecil di sini. Baca dengan maksilah khasirah. Maksilah khasirah. Dengan dengung dua harakat. Eh, dengan, eh, bukan dengung. Dengan mat dua harakat panjangnya iaitu yakul lahu kiflun baik kaf baris bawah ki kaf ya bergabung dengan fa ka ya fa kif ni kif dan bibir kita naik kepada gigi kacip tu kemudian tanwin lam baris dua, dua lun perhatikan apa dia jumpa iaitu huruf dia sealihkan tu kif lun dekat sini nampak dia bertemu dengan huruf mim yang mentasdid jadi bacaannya iaitu lun ni mesti baca dengan idgham al-gunnah dengan huruf lam eh, mim sana eh kif lum min ha non nun sukun bertemu dengan ha huruf alqom baca dengan izah halki dan kalau kita wakaf di sini kita baca dengan mad asli kaf lam ya kaf lam ya itu Allahnya wakaf ambil peluanglah kita wakaf juga eh sedangkan yang harus wakaf pun kita wakaf dari jim eh, eh. jadi bila ada wakaf di sini kita wakaf min ha bernanya. min ha satu dua. Eh? Sebab min ni bahasa apa satu? Kerana dia baca izhar. Sebab situ kita jumpa kalimah wa kana wa ka Kah, bertemu dengan alif ni ada sebelumnya baris di atas baca dengan asli. Kemudian nun bertemu pula dengan kalimah Allah nun baris di atas di idgham syamsi kepada lam jalalah nun baris di atas ni dan bunyinya dengan dibaca tebal iaitu wa ka lallahu. Eh, bunyinya macam di kolom, tebal sikit bunyinya. Wa kanallahu. Okay. Eh, kemudian kita pergi. Ala ayin atas alam atas la Ada alif kecil di sini, baca dengan asli. Eh, dah tahu dah, alif kecil mesti sebelumnya baris di atas. Kemudian baru kita jumpa kulli. Kaf digabungkan lam yang bertasdik. Kemudian lam baris bawah, li. kulli. Okay. Eh, baru kita pergi kepada kalimah berikutnya. Syai'in. Shin bertemu dengan Ya sebelum Ya, huruf Shin baris di atas, maka Ya bertindak sebagai huruf Lin dan dibaca dengan Lin, Syai. Kemudian Hamzah baris dua, eh? itu Hamzah baris dua. Kita baca dia dengan apa? Iaitu dengan idram ma'alunah iaitu tanwin bertemu dengan huruf mim, huruf idram. Jadi syai'im muqita min bersifat mu qaf sebuah khi dengan istilah bertemu dengan ya, panjangkan muqita ta tanwin bertemu dengan alif itu ada huruf mad di situ maka tukarkan daripada baris satu jadi bacaan dengan mad iwat dua harakat jadi selesai eh, kita punya hukum-hukum semua telah dituliskan iaitu dengan ringkasannya bolehlah dicatat dalam Al-Quran siapa yang melihatnya yang bawa yang merujuk kepada al-Quran catatkan M MA ma asli apa semua itu ringkasan itu eh. Baik, kita baca daripada mula. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak. Wa harridil mu'minin. عسى الله أن يكفى بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع syafa'atan sayyatan yakun kiflun minha wa kana allahu ala kulli shay'in muqita sadaqallahu azim jadi itu saja bacaan kita pada hari ini saya sudahi dengan wabillahi taufiq walidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh selamat berjumpa dalam siri yang berikutnya